Cadangan itu kemudian dipanjangkan kepada timbalan pengerusi BN. Itu satu langkah yang amat besar yang perlu kita bincang. Sebab sebarang perubahan kepada struktur Barisan Nasional ni mesti dipersetujui oleh semua parti komponen BN. Kita belum sampai peringkat bincang pun. Ini siapa-siapa pun nak cadangkan, dia boleh cadang. Tapi untuk menterjemahkan dalam bentuk keputusan ini memerlukan persetujuan daripada semua parti komponen BN.